Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kullama sallal musalli wa kabbar. Allahu Akbar. Kullama sama as-sa'im wa aftar. Allahu Akbar. Kullama an'ama 'alal mun'am fasyakar. Allahu Akbar. Kullama ibtalal mubtala fasabar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah alladzi tafaddala alaina bi karamihi wa ihsanihi wa razaqana as-sabra wal ihtisab bi qadarihi wa qada'ihi wa hafidhana min jahdil bala wa su'il qada'ihi wa habbaba ilaina al-ihsan ila khalqihi wa 'iyalihi. Falillahil hamd rabbis samawati wa rabbil ard rabbil alamin. Walahul kibriya fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah dzul arsyil karim wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh dzul khuluqil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nashhadu annahu qad adda al-amanah wa ballagha ar-risalah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih hatta atahul yaqin. Amma ba'du fa ya ayyuhal muslimun usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jal faqad fazal muttaqun. Muslimin dan muslimat yang saya kasihi, pada pagi yang berbahagia ini kita bertakbir kerana akur akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kita mengagungkan Allah, tanda syukur akan nikmat-nikmat Allah. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Perkasa, berhak dipuji dan disyukuri pada setiap saat dan ketika. Begitu besar anugerah dan nikmatnya kepada kita, khususnya dalam membantu kita menyempurnakan ibadah di bulan Ramadan. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anil Azim, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walitukmilul 'iddata walitukabbirullaha 'ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yang bermaksud, dan hendaklah kamu mencukupkan bilangannya, dan hendaklah kamu mengagungkan Allah atas petunjuknya yang diberikan kepadamu, supaya kamu bersyukur. Surah Al-Baqarah ayat 185. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Selagi hayat di kandung badan, marilah kita selalu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Junjung segala perintah Allah Subhanahu wa taala, dan kita menjauhikan segala larangan dan tegahannya. Semoga kita menjadi umat Islam, umat yang paling mulia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia manusia di sisi Allah ialah orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Masa begitu pantas berlalu. Satu ketika kita gairah menantikan kedatangan bulan suci Ramadan. Kini ia telah pun meninggalkan kita. Maka beruntunglah mereka yang telah berjaya mencium keharumannya, meraih kebaikannya, dan merasakan kesan baiknya. Wahai kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, bulan Ramadan telah mendidik kita nilai rahmah dalam kehidupan. Ia mengasuh kita makna kebaikan dan meniut ke dalam diri kita roh kebijaksanaan. Ia adalah pemangkin kepada usaha yang berterusan untuk membina masyarakat dan umat gemilang, yakin, berdaya tahan dan perkasa. Apatah lagi dalam suasana penuh cabaran pada hari ini, penuh konflik, perpecahan dan kekerasan pada waktu ini. Keadaan sedemikian tidak akan melemahkan
orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang berilmu. Sebaliknya, ia menegaskan komitmen kita untuk mempertingkatkan lagi diri dan masyarakat. Semakin hebat cabaran dan suasana, semakin bertambah persiapan dan usaha kita memperkokohkan diri dan masyarakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, namun tetapkanlah pendirian kamu wahai umat Islam. Jika orang lain berbuat baik, maka kamu harus berusaha untuk berbuat lebih baik daripada itu. Namun jika mereka berbuat jahat, mereka berlaku zalim, janganlah pula kamu melakukan kezaliman itu. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Sadarlah wahai umat Islam, kita bukan umat yang hanya mengeluh, mengutuk dan mengkritik yang tidak membina tanpa usaha dan kesungguhan. Allah Subhanahu wa taala telah mengingatkan di dalam kitab sucinya Al-Quranil Azim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah wa ma lahum min dunihi min wal. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Dan apabila Allah menghendaki untuk menimpakan kepada sesuatu kaum bala bencana disebabkan kesalahan mereka sendiri, maka tiada sesiapa pun yang dapat menolak atau menahan apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada sesiapa pun yang dapat menolong dan melindungi mereka selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Surah Ar-Ra'd ayat 11. Marilah kita sama-sama muhasabah diri kita. Marilah sama-sama kita ingat diri kita mengenai pasti kelemahan masing-masing. Gantikanlah ia dengan usaha dan kekuatan. Masyarakat gemilang, yakin berdaya tahan dan perkasa dibangunkan atas 3 aspek ini. 3 perkara inilah yang sangat penting kita jadikan panduan kita, pedoman kita hidup hari ini. Yang pertama, membina ilmu dan pemahaman agama yang mendalam. Kedua, memupuk akhlak dan adab yang luhur. Dan yang ketiga, membentuk budaya menyumbang ke arah kebaikan. Mari kita sama-sama merenungkan 3 perkara aspek yang sangat berharga ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Yang pertama, ilmu dan pemahaman agama yang mendalam. Umat Islam adalah umat yang gigih meraih dan menyumbang kepada pembangunan ilmu. Apakah tidak? Wahyu yang pertama diturunkan dengan perintah untuk manusia membaca. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman yang bermaksud, qala Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang artinya, bacalah dengan nama Tuhanmu yang mencipta. Dan dalam surah At-Taubah ayat 122 yang berbunyi, qala Allah Ta'ala, wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Yang artinya, dan Allah Ta'ala telah menerangkan dalam ayat ini, walaupun mempertahankan kedaulatan negara adalah sangat penting, ini tidak harus mengabaikan pembangunan ilmu dan ilmuwan dalam masyarakat. Kerana kekuatan ilmu ini juga akan mempertahankan kedaulatan dan keutuhan sesebuah negara untuk jangka masa panjang.
Hari ini kita mudah disibukkan dengan cebisan maklumat di media sosial. Kita menduga kita sudah memahami hukum agama. Kita keliru dengan kepahaman ilmu yang betul. Tidak salah kita mendengar nasihat yang baik. Tidak kira platform maupun sumbernya. Namun kita perlu terus giat berusaha mendalami ilmu agama. Kepahaman mendalam ini adalah menjadi benteng daripada segala kekeliruan dalam pengamalan agama kita. Hargailah ilmu agama yang telah dianugerahkan Allah kepada kita. Ilmu yang baik lagi bermanfaat tiada batasnya. Segala-galanya perlu kita dalami sebagai sebuah masyarakat agar kita memiliki pengetahuan dan kemahiran hidup dengan sebaik-baiknya untuk kita terus kekal relevan dalam memberi sumbangan bermakna di tengah-tengah masyarakat. Dan yang kedua, akhlak dan adab yang luhur. Baginda Rasulullah SAW diutus untuk menyempurnakan makarimul akhlak, kemuliaan akhlak. Akhlak dan adab sangat akrab dengan hubungan kemanusiaan. Tidak kira bangsa, tidak kira agama dan latar belakang. Sikap ini semakin diperlukan dalam dunia hari ini. Dunia di mana manusia mudah saja menghina, bahkan berlaku zalim di antara satu sama lain, menganiaya orang-orang yang tidak berdosa, sesiapa saja yang dianggap lain atau berbeza darinya. Ini bukan daripada akhlak dan adab yang luhur daripada ajaran Islam. Ingatlah, wahai saudara-saudara dan saudari-saudari, ia bukan sikap kita umat Islam yang beriman dan yakin kepada Allah. Sebaliknya kita harus peduli terhadap keadaan manusia di sekeliling kita serta mempamerkan keihsanan dan rahmah. Akhlak dan adab luhur ini juga akan memberi kita kekuatan mengharungi masa-masa sukar dengan penuh hikmah dan bijaksana. Sejajar dengan ini, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu pernah berpesan dalam syairnya, "Wala tajza' li hadisatil layali, fama li hawadithid dunya baqa'u, wa kun rajulan 'alal ahwali jalada, wa shimatuka as-samahatu wal wafa." Yang bermaksud, janganlah engkau bersedih hati dengan musibah yang terjadi, kerana semua kejadian tersebut pasti tidak akan kekal abadi. Jadilah engkau seorang yang berani menghadapi hari-hari kesukaran, yang mana sikapmu dalam menghadapinya penuh dengan toleransi dan kesetiaan. Dan aspek yang ketiga, budaya menyumbang dan menjadi sumber kebaikan. Nabi Muhammad SAW bersabda yang bermaksud, perumpamaan seorang mukmin itu seperti pohon kurma. Apapun yang kamu ambil darinya pasti akan memberi manfaat bagimu. Hadis riwayat Imam At-Tabrani. Alhamdulillah, kita bangga melihat semangat menyumbang masyarakat Singapura kita ini di peringkat antarabangsa. Kita sama-sama bersatu menghulurkan bantuan kemanusiaan di Gaza yang diusahakan oleh badan RLAF. Semangat gotong royong telah membantu mereka yang memerlukan. Begitu juga keramahan kita kepada pekerja hijrahan yang turut menyumbang pada pembangunan negara dan termasuk juga berbagai lagi kegiatan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, rahmah menyelubuhi semua ini. Sedekah yang dikeluarkan, sesuap nasi berbuka dan bersahur yang dihulurkan, senyuman yang diberi, menjaga keselamatan awam ketika kita beribadah, semua ini lahir daripada tautan rahmah dalam jiwa kita. Inilah ruh
syariat Islam yang menjadi teras kehidupan beragama kita. Perhatikanlah kata-kata hikmah Ibnu Qayyim Al-Jauzi yang bermaksud, maka setiap perkara yang menyimpang daripada keadilan kepada kezaliman, daripada rahmat kepada sebaliknya, daripada maslahah kepada mafsadah, kerosakan, daripada hikmah kepada sia-sia, maka ia bukan daripada syariat agama Islam. Kita sedar ujian semalam belum berakhir. Cabaran hari esok akan terus melanda, mungkin lebih rumit. Walaupun demikian, kita tetap perlu terus mengharungi kehidupan dengan penuh keimanan, keyakinan dan ketabahan. Dan kita perlu sentiasa berusaha mencipta peluang di sebalik cabaran yang melanda. Dalam hal ini kita perlu memiliki semangat kekasih Allah yang sentiasa dibekalkan dengan dua ciri utama dalam melayari kehidupan ini. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Yunus ayat 62. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Yang bermaksud, ketahuilah sesungguhnya para kekasih Allah tidak ada rasa kebimbangan dari sesuatu yang tidak baik, dan tiada pula mereka berduka cita. Ulama tafsir menyimpulkan maksud ayat ini dengan menyatakan tiada kebimbangan yang menyelubungi mereka dalam menghadapi apa jua ujian-ujian yang bakal mereka tempuhi pada esok hari. Mereka melalui dengan penuh keimanan. Mereka juga tidak berasa sedih atau kesal terhadap ujian semalam yang telah mereka lalui. Meskipun ujian semalam telah meninggalkan di dalam diri mereka parut-parut kepayahan. Inilah hasil ciri yakin, berdaya tahan dan perkasa yang kita tegaskan tadi. Marilah kita lihat, Allah Subhanahu wa taala telah membukakan pintu kemaafannya seluas-luasnya. Be true to yourself. Be true to yourself. Be honest to yourself and to others. Be a good Muslim. Mari kita sama-sama renungkan hadis kursi daripada Allah Subhanahu wa taala. Khalaqtuka bi yadayya wa rabbaytuka bi ni'mati wa anta tukhalifuni wa ta'sini wa in raja'ta ilayya tubtu ilaik famin aina tajidu laka rabban mithli wa anal ghafurur rahim. Mari kita renung baik-baik peringatan Allah Subhanahu wa taala. Allah taala terus terang, akulah yang berkuasa di alam dunia ini. Akulah yang menjadikan kamu. Khalaqtuka bi yadayya. Akulah menjadikan kamu di alam dunia ini. Wa rabbaituka bi ni'mati. Dan aku telah kurniakan kamu nikmat-nikmat, macam-macam nikmat dalam alam dunia ini. Wa anta tukhalifuni wa ta'sini. Begini baik aku kepada kamu, wahai manusia yang hidup dalam alam dunia ini. Kamu banyak melawan aku. Kamu banyak berlaku zalim kepada manusia. Kamu banyak melakukan maksiat kepada aku. Aku sudah lihat CCTV aku daripada langit. Allah sendiri telah melihat. Dunia ini Allah akan hancurkan kalau tidak banyak orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in raja'ta ilayya, maka segeralah kita banyak minta ampun dan minta maaf kepada Allah. Segeralah bertaubat banyak kepada Allah taala. Wa in raja'ta ilayya tubtu alaik, aku menerima permintaan kamu. Aku menerima segala taubat kamu. Kamu tidak boleh dapat Tuhan yang seperti aku. Akulah Tuhan yang bersifat wa anal ghafurur rahim. Akulah Tuhan yang sangat pengampun. Akulah Tuhan yang maha penyayang.
Itulah dia pesanan Allah Subhanahu wa taala. Jika kita betul-betul yakin kepada Allah taala, pertolongan Allah taala akan turun. Jangan kita bimbang. Biar macam mana hebatnya manusia membunuh manusia dengan kezaliman-kezalimannya, Allah taala belum buta matanya. Allah melihat segala-galanya. Allah akan hancurkan ke dunia ini dengan segera. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat yang mulia ini semoga doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya man babuhu maftuhun lit-talibin. Ya man babuhu maftuhun lit-talibin. Ya man babuhu maftuhun lit-talibin. Ya man rahmatuhu qaribun minal muhsinin. Wahai Tuhan yang Maha Pengampun, ampunilah segala dosa-dosa kami. Wahai Tuhan yang Maha Pemaaf, maafilah segala kesalahan dan kesilapan kami. Dan sudahilah segala amalan kami dengan kebaikan, dengan mendapat keridhaan-Mu ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, dengan berkat hari raya Aidilfitri al-Mubarak, berkatkanlah umur kami, berkatkanlah umur kami, berkatkanlah kehidupan kami, berkatkanlah kehidupan anak-anak cucu kami, dan berikanlah kami dan mereka kesihatan yang berpanjangan, dan selamatkanlah kami dari segala penyakit-penyakit dan balak-balak yang akan turun nanti. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Sami wa ya Basir, dengan berkat hari raya Aidilfitri yang penuh dengan rahmat-Mu, curahilah rahmat-rahmat-Mu ke atas arwah-arwah muslimin, arwah-arwah muslimat. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma ya Allah ya Mu'in, Anta syafi wa Antal mu'afi. Berilah pertolongan-Mu ke atas pesakit-pesakit umat Islam. Sembuhkanlah penyakit-penyakit mereka, ringankanlah bebanan pesakit mereka, berikanlah mereka kesabaran kepada mereka ya Allah. Allahumma jul alaina bil fadl wal ihsan wa amilna bil afwi wal ghufran waghfir lana wa liwalidina wa lil muslimina wal muslimat was salihin was salihat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Alim ya Khabir, pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan dan hari raya yang akan datang dalam keadaan sihat dan afiat. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahumma salli wa sallim wa zid wa alim wa alim wa taqabbal wa barik bi jalalika wa kamalika ala sayyidi barik wa ashrafi barik sayyidina wa maulana Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة